Okey, masih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil ahad, al-fardis samad, alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbana 'alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم رب يسر أمورنا ولا تعسر علينا، إنك أنت العليم الحكيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا رب العالمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. صدق الله العظيم. Al-Imran 103 yang bermaksud, dan ingatlah kamu terhadap satu nikmat yang telah Allah anugerahkan kepada kamu di saat kamu dalam keadaan bermusuh sama kamu. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala telah menyatukan hati-hati kamu dan menjadikan kamu dalam keadaan bersaudara mara, sedang kamu berada dalam keadaan di pinggir kehancuran, kebinasaan. Allah telah selamatkan kamu. Al-Imran 103. Sadaqallahul azim. Berbahagia dan hormati Datuk Pengerusi dan Kuasa Pengurusan Masjid Bangsa dan seluruh dan Kuasa Pengurusan Masjid, Al-Fadhil Tuan Imam yang bertugas pada pagi ini, dan yang dihormati dan dikasihi seluruh kehadiran para jamaah
muslimin dan muslimat, tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kepada Allah Azza wa Jalla kita ucapkan di pagi yang penuh tenang dan berkat ini. Kita berhimpun untuk kesekian kalinya dalam semangat untuk sama-sama kita meningkatkan keimanan kita, dalam semangat untuk kita mencapai keredaan pada Allah Azza wa Jalla, menambahkan koleksi pahala demi untuk kita melengkapkan sebuah kehidupan yang sejahtera dan selamat, kan sahaja di alam sana, bahkan di awal kehidupan sekarang di dunia ini. Mudah-mudahan Allah memperkenankan semua usaha kita yang telah kita lakukan dan diberikan keberkatan. Amin ya rabbal alamin. Pada pagi dalam semangat kita masih bersama dengan bulan Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam, walaupun sekira tentang isu Maulid Nabi ini sentiasa berada dalam ingatan kita. Bahkan dalam tempoh 2 hari yang lepas, tuan-tuan di peringkat Masjid Bangsa dihidangkan dengan satu forum oleh sahabat-sahabat saya, Al-Fadhil Ustaz Zul Ramli dan Al-Fadhil Ustaz Syarizan Daud Turabi. Kita cukup bernas dan berkesan apa yang mereka sampaikan kepada kita semua. Tapi untuk pada pagi dalam semangat meraihkan Maulid Nabi dan menghayati di sebalik apa yang berlaku, izinkan saya pada pagi ini untuk berbicara satu di antara perkara penting, iaitu kupasan tentang ayat mahabbah atau cinta Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dalam konteks itu, tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, sekurang-kurang dalam Al-Quran kita boleh ambil 2 ayat utama tentang cinta mahabbatun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sekurang-kurangnya, bukan kesemua, sekurang-kurangnya 2 ayat utama bercakap tentang persoalan cinta mahabbah kasih Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pertama dari surah Al-Imran ayat 31. Yang kedua dalam surah At-Taubah ayat 24. Dan dalam konteks perbincangan kita pada pagi yang berkat ini, saya cuba untuk mendalami apa yang tertera dalam kedua ayat tersebut dan apa kaitannya yang kita perlu ambil dalam konteks kecintaan, sayang, kasihkan kepada Nabi tercinta sallallahu alaihi wasallam. Ke dalam hidup ini tuan-tuan, cinta Nabi mesti membara. Cinta Rasulullah mesti semakin kokoh dan padu. Tak dapat tidak. Mau tidak mahu, itulah perkara penting dalam kita beragama. Tak ada insan yang lebih kita sayang, kita agungkan, kita kasihi, kita cintai, rindui, melainkan insan yang bernama Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berpisah kasih Nabi sallallahu bermakna kita akan mengalami kepayahan di alam mahsyar sana. Berpisah kasih Nabi bermakna kita akan menempuhi satu siwa ranjau di alam mahsyar nanti. Itu kenyataannya. Betul para alim ulama kita rahmatullah ajma'in, di antaranya pandangan yang dikemukakan Al-Imam Al-Hasan Al-Basri menyatakan bahawa Nabi adalah qalbuna wa hayatuna. Maksudnya Nabi adalah jantung hati kita dan kehidupan kita. Ini bahasa digunakan Al-Hasan Al-Basri. Nabi adalah qalbuna wa hayatuna. Nabi adalah jantung hati kita dan kehidupan kita. Disebut sama oleh Al-Imam
Ibnu Qayyim al-Jauziyah tentang Nabi menyatakan bahawa Nabi adalah sa'iquna wa qaiduna. Nabi adalah pemandu kita dan pedoman buat kita selama-lamanya. Ini kata-kata yang cukup indah, memberikan kita makna yang penuh mendalam tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam satu peristiwa, sebelum saya lanjutkan tentang kupasan ayat tadi, jelas menunjukkan bagaimana ketika Umar bin Al-Khattab ditanya tentang soal cinta sayangnya kepada Nabi, bagaimana perasaan Nabi, perasaan Umar kepada Nabi sallam, Umar jawab, aku sayangkan mak ayah aku, keluarga aku lebih pada segala-galanya. Itu munasabah, jawapan yang munasabah. Apa masalahnya? Betul. Bagaimana seorang anak pasti akan merasa maknya lah segala-galanya, ayahnya segala-galanya. Betul. Itu satu lumrah dalam sebuah kehidupan manusia. Ayahnya pasti orang paling rapat, dekat di hati jantung. Ibunya lagilah mengandungkannya, melahirkannya, menyusukannya, membesarkan dengan didikan sayang kasih yang menebal, sakit demam tak kira. Lagilah kita terasa ibu kita segala-galanya. Sakit mak, kita sakit sama. Mak sedih, kita sedih. Mak gembira, kita gembira. Kita tumpang, apa dia rasa, kita rasa. Itu kenyataan. Umar jawab betul, tak salah Umar jawab, mak ayahku lah aku paling kasih. Tapi Nabi sebut, Umar, kalau begitu engkau belum lengkap keimanan. Allah tak lengkap keimanan kamu kepada Allah yang sebenarnya. Satu cabaran. Lalu kata Nabi SAW, ya Umar, sebenarnya hakikatnya sebagai seorang mukmin, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wa nasi ajma'in. Dalam hadis daripada Al-Imam Muslim dan Bukhari dan Muslim, hadis daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Lalu kata Nabi, wahai Umar, ingat, tak lengkap keimanan seorang manusia hinggalah aku ini lebih dikasihi daripada ayahnya, ibunya, anak-anak dan keluarga yang dia miliki. Itulah kenyataan. Itu sabda Nabi. Tak akan sempurna keimanan kamu, siapa pun kamu, melainkan aku lebih dicintai daripada ayah, ibu, bahkan keluarganya sendiri. Tuan-tuan kena faham, Nabi bukan mengangkat diri bagian untuk dicintai, tapi Nabi sebut sebab Allah yang mengajar begitu kepada Nabi SAW. Ia meletakkan taraf yang begitu tinggi, Allah Azza wa Jalla, bukan Nabi. Itu prasyarat dalam beragama yang Allah minta kita ni sayangkan Nabi lebih pada segala-galanya. Ada ulama yang buka sedikit berbincangan tentang isu ini, walaupun tidak menyeluruh, tapi ada yang cuba menelusuri kenapa disebut dalam agama cinta Nabi mesti lebih pada segala-galanya, walaupun mak ayah kita. Mak ayah tu level kedua, ketiga dah. Nabi yang pertama, Allah pertama, Nabi yang kedua, mak ketiga, empat. Kenapa? Ada kalangan ulama yang saya baca lah, antara mereka itu yang menyebut bagaimana kalau dalam konteks ibu ayah kita sayang kasih, antara isunya lah kerana ibu ayah kita dalam suasana hidup kita sebagai anaknya, dia berusaha gigih untuk berikan kita makan, minum, didikan kita, sayang kasih. Dan mak kita pula mengandungkan kita dengan serba kepayahan, lahir kita antara separuh mati dan hidup, bertaruh nyawa untuk lahirkan kita. Dekapan cinta sayang kasih, demam kita demam, dia demam sama, berikan segala minuman, makanan besar kita. Memang dia beri dalam kadar itu, tetapi belum tentu mak kita beri lebih pada itu lagi. Tapi Nabi SAW, kata ulama-ulama kita dalam hal ini, kenapa Nabi kena lebihkan? Sebab Nabi SAW
datang untuk menyelamatkan kita dunia dan akhirat. Mak kita, ayah kita mungkin sekadar untuk keselamatan dunia saja. Mungkin begitu, dan itulah kenyataannya. Beri makan supaya cukup makan, selesa kehidupan, bagi pakaian, lengkap berpakaian, taklah berbogel bertelanjang sampai ketua, berikan didikan kata-kata dalam kadar itu. Belum tentu mak ayah boleh menyelamatkan iman akidah kita, tapi makan minum dijaga. Betul, mak kadang-kadang, ayah kadang-kadang bekerja 8 pagi 8 malam, 12 jam kerja. Sebab apa? Nak berikan anak itu makan minum yang lengkap. Itu contoh. Tapi Nabi SAW datang untuk menyelamatkan akidah kita, keimanan kita, mengajar tentang ibadat, mengajar tentang hukum hakam agama, mengajar tentang soal keimanan, ketakwaan, dunia akhirat, keselamatan dunia, keselamatan akhirat. Nabi mengajar kita dalam luar, dalamnya dari sudut keimanan, luarnya fizikal. Macam mana nak hidup sebagai orang bertakwa, itu caranya. Jadi kata para ulama, ini sebagai satu perbincangan umum lah. Maka sebenarnya memang layaklah Nabi dicintai lebih segala-galanya. Sebab apa? Mak ayah kita tak selamat tak ikut Nabi SAW. Mak ayah kita pun tak selamat agama dan akidah kalau tak ikut siapa? Nabi SAW. Memahami tentang ibadat, memahami tentang cabang hukum hakam, faham tentang akidah, jaga iman, pun tak selamat kita namanya ibu ayah. Maknanya adalah munasabah kata para ulama kita, maka Nabi diangkat darjah oleh Allah untuk dikasih lebih pada batang tubuh bernama ibu ayah kita. Inilah agama, tuan-tuan. Sebab itulah dalam hal inilah saya yakin, saya percaya kita semua adalah pencinta Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai kiamat, sampai bila-bila. Marilah tuan-tuan kita ambil penghayatan tentang hal ini supaya apa? Kita termasuk dalam golongan yang Nabi sebut kepada Umar, al-ana ya Umar. Bila Umar sebut, ya Rasul, kalau begitu engkau aku lebih sayang, engkau aku lebih cinta pada keluarga sendiri, pada mak ayahku. Kata Nabi, al-ana ya Umar, maka sekaranglah engkau betul-betul beriman pada Allah dan sayang pada aku. Itu hadis daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, disebutkan oleh Al-Imam Bukhari dan Muslim dalam kitab sahih mereka. Itu satu. Yang keduanya, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah sekalian, satu hadis yang menunjukkan bagaimana tebalnya kecintaan Nabi itu penting dalam beragama. Berdasarkan hadis yang lain, satu hadis yang ringkas daripada Al-Imam Muslim, daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu Nabi bersabda, man ata'ani faqad ata'a Allah, wa man ya'sini faqad asallaha. Maksudnya, kata Nabi, barang siapa yang taatkan aku, dia taat kepada Allah Azza wa Jalla, dan siapa derhakakan aku, dia juga derhakakan Allah Azza wa Jalla. Hadis ini secara imbasan maksudnya menunjukkan betapa taatkan Nabi adalah tanda taat kepada Allah. Taatkan Allah tanda taatkan Nabi. Derhakakan Nabi makna derhakakan Allah. Derhaka Allah bermakna derhaka Nabi SAW. Ini menunjukkan kedudukan yang tinggi dalam konteks hubungan peribadatan kita dengan Allah dan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini secara ringkas muqaddimah tentang konteks ayat kita pada pagi ini. Baik. Tentang ayat sebacakan tadi, dua ayat paling kurang yang ada Quran bercakap tentang Nabi dan kecintaan kita kepadanya. Yang pertama ialah ayat qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah, berada dalam surah Ali Imran. Itu ayat yang ke-31. Allah berfirman, kita ambil makna awal, qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Yang bermaksud 31 surah Ali Imran, katakanlah Muhammad, jika kamu mencintai Allah, ikutilah aku, nescaya Allah mencintaimu dan mengampuni dosa-dosamu.
Allah Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Tuan-tuan, puan-puan, ayat ini disebut para ulama sebagai ayat trust dalam persoalan mahabbatun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa? Allah yang bagi tahu. Qul, bukan Nabi bercakap, Allah bagi tahu. Muhammad kata kepada semua manusia. Arahan Allah mutlak. Wahai Muhammad, khabar pada semua orang, tak kira siapa. Apa khabarnya? In kuntum tuhibbunallah, jika kamu cintai Allah Subhanahu wa taala, ikutilah aku. Para ulama sebut al-ittiba' di sini dengan makna al-mahabbatu wal ma'iyyah. Ini agak sedikit akademik perbincangan lah, saya tidak nak bincang akademik, tapi nak mengambil rumusan saja. Jadi kata para ulama, bila Allah sebut dalam ayat ini, fattabi'uni, ikutlah aku. Bila Allah beri prasyarat, kalau kamu sayangkan Allah, ikut Muhammad. Makna kata para ulama, ini menunjukkan betapa kedudukan Nabi Allah tinggikan. Seolah-olahnya kalau kamu sayangkan aku sebagai Tuhan kamu, sayangkan Muhammad sama. Tak lebih tak kurang. Macam mana engkau sayangkan aku, kata Allah, cintakan Muhammad. Ikut Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan berkata setengah ulama dalam tafsir mereka menyatakan bahawa inilah ayat yang begitu mutlak sifatnya, yang menunjukkan manzilatun Nabi, kedudukan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan maksud al-mahabbatu wal ittiba'. Dia dua perkara. Satu disebut sebagai al-mahabbah, yang kedua disebut sebagai al-ittiba'. Al-mahabbah apa makna, tuan-tuan? Iaitu cinta, sayang, kasih. Yang keduanya disebut sebagai al-ittiba'. Ittiba' ni apa dia? Ikut, patuhi, turut dan percaya, yakin. Itu makna ittiba'. Baik tuan-tuan sekalian, dalam hubungan kita dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, pertama al-mahabbah, kedua al-ittiba'. Bila sebut al-mahabbah ini, cinta, sayang, kasih. Bila sebut al-ittiba', mana turuti, patuhi dan terima segala-galanya. Mutlak, qat'i. Sebab apa? Allah jadikan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini bukan bertuhankan Nabi, kena faham ni. Ini bukan bertuhan Nabi, tidak. Nabi sebagai manusia, insan, tetapi Allah angkat darjah Nabi. Lepas tu kata setengah ulama dalam hal ini, sebenarnya ittiba' ini adalah yang mutlak, tanpa apa-apa perasaan yang menanda kita tak suka, tak seronok. Sebab apa tuan-tuan? Sebab kata mereka, ittiba'u Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ittiba' thabitun qat'iyyun. Sebab memang Allah jadikan Nabi macam tu untuk dituruti. Apa buktinya? Buktinya dalam Al-Quran surah Al-Ahzab ayat 21. Allah sebut, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Maknanya, demi sesungguhnya kepada kamu Rasulullah adalah contoh teladan yang terbaik, qudwatun hasanah, qudwatun muslah, contoh yang real, contoh yang lengkap. Siapa kata? Allah yang kata. Allah bagi tahu Muhammad contoh yang lengkap dalam semua perkara, semua keadaan, tak kira apa. Bukan takat soal semayang puasa, berdaham Nabi pun lengkap. Berdaham Nabi lengkap. Nabi buang, Nabi SAW masuk ke tandas, berdaham Nabi pun ada kaedah dalam beragama. Bukan setakat Nabi bab solat kita turuti, patuhi. Dalam bab Nabi berdaham pun kita patuhi, kita ikuti. Jadi menunjukkan lengkap Nabi. Dan ini sebutkan dalam
Al-Ahzab 21. Bahkan Allah angkat lagi kedudukan akhlak Nabi dalam ayat yang lain. Al-Qalam ayat yang keempat, surah Al-Qalam ayat keempat. Apa kata Allah Azza wa Jalla? Wa innaka la'ala khuluqin azim. Dan sesungguhnya engkau Muhammad miliki akhlak yang terpuji, akhlak yang paling istimewa, akhlak yang paling teragung, yang paling hebat. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Dua ayat ini mencerita tentang pribadi Nabi, sikap Nabi, watak Nabi dan amalan Nabi, akhlak Nabi sallam, lengkap. Jadi kata para ulama, kalau begitulah Nabi dan akhlak baginda yang sabit syar'i, qat'i, maka kita boleh memandang lekeh dan mudah. Bicara akhlak Nabi dan abid-abid tuan-tuan, bicara yang qat'i dengan maksud yang lain. Sesuatu yang Nabi buat itu, ia adalah sesuatu yang benar, sesuatu yang betul, sesuatu yang patut dipatuhi, diikuti. Cuma tinggal lagi adalah amalan yang Nabi buat itu berbentuk qat'i wajib. Ada yang sunat, itu soal ilmu lah pula. Kita diajar supaya belajar. Bila kita belajar, kita faham. Kita belajar tak faham lah. Kalau kita dalam suasana berpakaian sebagai contoh, ada ajar Nabi kepada kita, cuma amal tak amal itu yang kedua. Tapi kalau ikut cara berpakaian cara Nabi, ada. Kita nak pakai pakaian, kita mula belah kanan dulu, belah berkaki. Kalau seluar ke baju, contohnya, itu amalan Nabi. Cuma tinggal lagi kita baca tak baca, itu soal kedua. Tapi kalau ikut pada sunnahnya, itu Nabi ajar. Yang wajib, wajiblah. Yang sunat, sunat. Baik. Di situ kata para ulama menunjuk kepada kita bagaimana kewajipan sayang, cinta, patuh Nabi ini mutlak dalam agama. Baik. Inilah Nabi punya kedudukan. Itulah Nabi punya manzilah di sisi Allah Azza wa Jalla yang diangkat oleh Allah sebagai qudwah, contoh kepada kita. Baik. Tentang ayat tadi, bila Tuhan sebut qul in kuntum tuhibbunallaha, Allah letakkan suatu prasyarat utama. Cinta Allah, cinta Nabi. Kasihkan Allah, kasihkan Nabi. Sayangkan Allah, sayang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan disebutkan oleh Al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah rahmatullahi alaihi dengan katanya bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sifat baginda, akhlak baginda sallallahu alaihi wasallam, kenapa diangkat begitu tinggi? Sebabnya yang paling utama sekali ialah kerana Nabi diwahyukan oleh Allah dengan 1001 perkara yang menepati kehendak agama itu sendiri. Lepas dalam satu surah An-Najmi ayat kedua, surah An-Najm ayat kedua, Allah sebut dalam hal ini, wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Dan tidaklah Muhammad itu berbicara daripada nafsu semata-mata, tidak, kata Allah. In huwa illa wahyun yuha. Bicara Muhammad, kata-kata Muhammad, apa yang Muhammad sebut itu daripada wahyu Allah subhanahu wa ta'ala. An-Najm ayat yang kedua. Ini satu kenyataan. Jadi Ibnu Qayyim menunjuk ke bawah kesempurnaan yang ada pada batang tubuh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Kita turun ke level kita. Kita perlu nak bincang tentang benda-benda yang agak bombastik, susah kita nak amal. Turun ke level kita. Dalam ayat ini tuan-tuan semua, bila Allah sebut qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah, kalau kamu dalam keadaan cintai Allah Azza wa Jalla, ikutlah aku, nescaya Allah akan cintaimu dan mengampuni dosa-dosamu. Saya nak turun ke level kita semua. Ayat ini tuan-tuan, makna cukup tersirat, lagi tersurat. Allah kaitkan cinta Nabi dengan keampunan. Yaghfir lakum dhunubakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Saya nak turun ke level kita ni.
Bagaimana kita nak aplikasi cinta Nabi dalam kontak kita yang banyak kekurangan, banyak kelemahan dan banyak dosa pun sebenarnya. Lalu kata Allah, cinta Nabi itu menjadikan kamu wa yaghfir lakum dzunubakum, diampunkan dosa-dosa kamu. Ini menarik, sangat menarik sekali. Maksudnya Allah Subhanahu wa ta'ala amat ketahui tentang kekurangan kita dan kelemahan hamba-Nya. Allah amat tahu tentang kita punya kekurangan, kita punya kelemahan yang ada dalam kehidupan kita seharian. Antaranya apa? Kita mudah buat dosa dan berdosa kepada Allah Azza wa Jalla. Allah tahu. Bila Allah kaitkan ittiba' Nabi, sayang Nabi, dengan wa yaghfir lakum dzunubakum, Allah akan ampunkan dosa-dosa kamu. Kata para ulama tentang hal ini, bagaimana kita dalam hidup ini, antara kecintaan kita yang paling utama sekali, ini pandangan ulama tentang kita, antara perkara yang paling utama dalam kita cinta kasih Nabi sallallahu alaihi wasallam, salah satunya ialah kita memperbanyakkan istighfar, taubat kepada Allah Azza wa Jalla. Rezekinya kita, tuan-tuan, kata para ulama, ini saya ikut kepada apa yang saya baca daripada kupasan yang saya buat sebagai solusi rumusan sebab ada tafsir ayat ini. Kata para ulama, Nabi sallallahu alaihi wasallam, antara satu perkara Nabi cukup gembira, yang Nabi cukup seronok, ialah bila umat baginda ini hidup dalam keadaan beristighfar, bertaubat kepada Allah Azza wa Jalla. Sampai dalam beberapa cerita kita boleh ambil satu cerita yang cukup besar nilai kepada kita, ittiba' dan mahabbah Nabi ini. Bagaimana Nabi salam salat belah malam, hingga ulama kata dalam hadisnya tawarramat qadamah, bengkak kaki Nabi kan lama berdiri. Tawarramat qadamahnya kaki Nabi tak stabil, bengkak bukan kerana sepak batu, lama tegak diri dalam solat. Sampai satu malam Aisyah tersentuh kaki Nabi. Bilik Aisyah dengan Nabi tak luas mana, tak macam bilik kita lah. Bilik kita tu 2 km agaknya luas, alhamdulillah rezeki, tuan-tuan. Sampai Aisyah sentuh kaki Nabi SAW, dan ini pun jadi hukum dalam salat lah, hukum dalam masa ini, hukum fiqh lah, secara bincang lah. Ada kata tersentuh secara sengaja tak batal, sengaja batal itu fiqh. Kita pun pegang konteks fiqh lah, tuan-tuan sekalian. Sampai Aisyah katakan Nabi, ya Rasulullah, begini sekali engkau Rasulullah habiskan masa beribadat tegak dalam salat begini lama. Ya Rasulullah, Aisyah tumpah rasa kesian lah tengok Nabi macam tu. Tapi Nabi kata kepada Aisyah, apa kata? Afala akuna abdan syakura. Aisyah, salahkah aku nak jadi hamba yang syukur kepada Allah Azza wa Jalla? Salahkah aku jadi hamba syukur kepada Allah? Allah beri aku nikmat pelbagai, beri keampunan, beri keselamatan, beri kerahmatan, Dia jaganya aku dalam pelbagai nikmat rezeki. Salahkah aku nak syukur kepada Allah Azza wa Jalla? Caranya aku salat dan bertaubat kepada Allah Azza wa Jalla. Satu cerita yang kedua nak kaitkan, dia pernah bersabda, wallahi la astaghfiranna Allah akthar min 70 marrah. Demi Allah, aku beristighfar, bertaubat dengan air mata tumpah lebih 70 kali sehari semalam. Riwayat Allah kata mi'at marrah, 100 kali sehari semalam. Tuan-tuan, kalau kita faham hadis ini, dua cerita tadi, hadis kedua-dua tadi menunjukkan bagaimana Nabi SAW dalam keadaan baginda dosa Allah dah bersihkan. Nabi dosa tak ada, Allah dah angkat dosa pada Nabi SAW. Daripada awal usia Nabi 6 tahun dibersihkan hati baginda, bahkan malam ketika Isra' dan Mi'raj Nabi bersihkan semula, tak ada sebarang kesalahan. Tapi Nabi buat ibadat yang melambangkan soal baginda ada kesilapan, dosa, bahkan istighfarnya berpanjangan.
Apa makna tuan-tuan? Ini kaitannya saya sebut. Mana orang cintakan Nabi SAW, orang yang kasih kena macam kita sekarang ini, antara perkara yang utama tanda cinta kasih ke Nabi tuan-tuan ialah kita melazimi istighfar dan taubat sepanjang masa, sepanjang waktu. Sehingga kata Al-Imam Al-Jauzi, dia kata apa? Dalilul mahabbah, dalilu mahabbatir Rasul al-ithar fil istighfar. Kata Ibnul Jauzi, dalil bukti seorang itu cinta ke Nabi, al-ikthar fi taubati wal istighfar, yang memperbanyakkan istighfar dan taubat kepada Allah Azza wa Jalla. Ini dalil, maknanya bukti kita cinta ke Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu banyakkan istighfar taubat. Tuan-tuan, sampai satu masa saya nak kaitkan lagi, sebab ini hak kita bersama ni. Orang cinta Nabi itulah akhlaknya, banyakkan istighfar taubat. Sampai satu peringkat Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menangis satu malam. Menangis satu malam, air mata Nabi tak kering tumpah pada malam itu. Seawal jam pagi subuhnya, sahabat tengok muka Nabi dalam keadaan lain, seolah bengkak mata Rasulullah dan wajah Nabi tak ada sedikit perubahan. Sahabat Nabi, "Ma bika ya Rasulullah?" Sahabat bimbang, Nabi sakit ke demam, sakit macam mana? "Ma bika Rasulullah?" Apa yang berlaku Rasulullah? Kata Nabi sallallahu, "Demi Allah, aku sayang pada kamu semua. Aku menangis meraih pada Allah untuk Allah ampunkan dosa-dosa kamu." Maknanya Nabi meratap pada Allah untuk Allah ampunkan dosa-dosa kita. Hingga datang hadis kemudiannya, Nabi sebut dalam hadis, "Innallaha yabsutu yadahu." Allah bentangkan tangannya untuk terima musii'un nahar. Allah terima belah malam dosa si yang buat dosa belah siang. Allah terima belah siang pula dosa orang dosa belah malamnya. Kata para ulama, cerita tadi, hadis tadi melambangkan bagaimana seorang yang benar-benar beristighfar, bertaubat kepada Allah penuh kesungguhan, mengharap Allah mengampunkan dosanya, ini orang yang cinta sayang pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab Nabi nak tengok umat ini penghujungnya nanti dalam keampunan. Umat Nabi nak tengok di penghujung nanti dalam keampunan, bukan dalam kejahatan maksiat. Allah akan berikan keampunan kepada kita. Jadi disitulah kata para ulama, menarik ayat tadi, Allah kaitkan cinta sayang dengan wa yaghfir lakum dzunubakum. Allah sedia mengampunkan dosa kesalahan kamu. Tuan-tuan, ini satu perkara. Maka terjemahan daripada cinta sayang kita ni tuan-tuan, banyakkan istighfar. Lazimi istighfar, lazimi taubat. Tanda aras yang kita cinta sayang Nabi, so kita mengikuti ittiba' tadi, teruti akhlak Nabi, perangai Nabi dan amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu satu ayat. Selesai satu ayat, iaitu surah Al-Imran ayat yang 31. Ringkas saja. Saya pergi pada ayat kedua. Ayat kedua ini surah At-Taubah, iaitu ayat 24, pun mencerita tentang soalan cinta sayang Nabi SAW. Ayat panjang sikit. Apa kata Allah Azza wa Jalla dalam ayat tersebut? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. At-Taubah 24. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrih wallahu la yahdil qaumal fasiqin. At-Taubah 24. Surah At-Taubah surah yang ke-9. Maknanya, qul in kana aba'ukum, katakan Muhammad,
jika bapa-bapa kamu, wa abna'ukum, dan anak-anak kamu, wa ikhwanukum, dan saudara-mara kamu, wa ashiratukum, dan keluargamu atau isteri-isteri kamu dan keluargamu sendiri, wa amwalun iqtaraftumuha, dan harta kekayaan yang kamu usahakan, wa tijaratun takhshawna kasadaha, perdagangan yang kamu khawatirkan kerugian, wa masakinu tardawnaha, dan rumah-rumah tempat tinggal yang kamu sukai, ahabba ilaikum, lebih kamu sayang, kasih, cinta, minallahi wa rasulihi, daripada sayangkan Allah dan nabinya, iaitu Nabi Muhammad, Nabi SAW, wa jihadin fi sabilihi, dan berjihad di jalannya. Kata Allah, fatarabbasu, maka tunggulah sampai ketikanya, hatta ya'tiyallahu bi amrih, maka tunggulah sampai waktunya, ketikanya Allah berikan keputusan ke atas kamu. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin, Allah tak akan beri hidayah kepada orang-orang jahat di kalangan kamu, yakni orang fasik antara kalangan kamu. Baik, ayat ini tuan-tuan, satu ayat yang panjang, detail ceritanya kalau nak ditengok dalam konteks perbincangan para ulama tafsir dan seumpamanya. Saya tidak nak bincang tafsir detail, nak mengambil maksud ayat tersebut kepada kita dalam konteks tadi, cinta, sayang, kasihkan Nabi yang diajar oleh Allah kepada kita untuk letakkan Nabi orang paling kita cinta, sayang, kasih. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala membilang satu-satu perkara yang kita akan rasa cinta, sayang, kasih. Itu tabiatnya. Apa dia? Aba'ukum, ayah mak, sayang. Yang kedua, abna'ukum, anak-anak, sayang. Wa ikhwanukum, adik-beradik, kandung kita, abang, kak long, kak ngah, abang long, abang ngah, sayang. Orang bernama azwajukum, ikhwanukum, saudara mara kamu. Nama azwajukum, isteri kita, sayang. Suami kita, sayang. Wa ashiratukum, keluarga kita, pak saudara, mak saudara, sepupu sepapat, sayang. Allah kira satu-satu daripada kita dengan mak ayah sampai kepada keluarga, termasuk kata Allah, wa amwalun iqtaraftumuha, harta yang kamu cari, malam siang kamu usahakan dapat harta, bakal mendapat menikmatinya, sayang. Wa tijaratun, perniagaan, kita punya bisnes, perdagangan kita, urusan harta benda, sayang, bila kita capai kejayaan. Wa masakin, rumah kediaman kamu, kecil ke besar, penting kamu sayang kediaman kamu, kamu usaha beli dengan apa kamu miliki, sayang. Kata Allah, Allah bilang satu tuan, daripada kita dengan mak ayah sampai adik-beradik, sampai keluarga, anak isteri, sampai persoalan perniagaan, sampai soal kediaman kita. Allah, tengok Quran tuan-tuan, Allah bilang satu-satu, bukan apa, nak dikaitkan kecintaan pada semua itu di meletaknya. Kalau kamu tidak meletakkan ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi, kamu tidak meletakkan cinta sayang kamu lebih daripada kamu sayang kepada Allah, Nabi SAW. Saya nak ambil rumusan ayat ini, bermakna bahawa dalam hidup beragama kita dua cinta yang mungkin bertentangan, yang mungkin bertembung. Yang pertama, cinta kepada nikmat-nikmat yang zahir, yang kita nampak dengan mata kasar, rumah, kediaman, adik-beradik, anak, kita nampak muka mereka, wajah mereka, kedudukannya, kita nampak cinta. Allah dan Nabi ni kita tak nampak cinta, tapi kadang-kadang susah tak nampak. Kalau Nabi kita nampak, tak ada masalah. Cabaran kita sekarang, Nabi kita tak nampak. Rezeki kita di zaman akhir ini, saya termasuk tuan-tuan, kita tak nampak wajah depan kita. Kalau Nabi itu macam anak kita nampak siang, malam, pagi, petang, boleh bercakap sembang kencang, alhamdulillah lah. Tapi cabaran kita, kata para ulama dalam hal ini, cabaran umat akhir zaman, kita tak nampak muka Nabi semacam nampak muka mak dan ayah kita, tak nampak wajah Nabi semacam nampak kediaman kita, tuan-tuan. Jadi kata ulama, cinta dua bentuk, cinta yang tak nampak, yang nampak.
Sebab itulah maka hal ini Allah nak angkat kita punya peringatan kepada kita, peringatan supaya dalam tak nampak cinta Nabi pun kamu jangan sampai melebihkan urusan keduniaan kamu, lupakan cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di sini teguran. Sebab itulah kata Al-Baghawi, ini ulama tafsir dalam kitab Ma'alim At-Tanzil. Saya ambil tafsir sikit, ringkas saja. Di mana kata Al-Baghawi dalam kitabnya Ma'alim At-Tanzil, tafsirnya, bila Allah sebut tentang ibu bapa, tentang harta, adik-beradik, isteri, suami, anak-anak itu, bukan bermakna Allah menghalang kecintaan pada semua itu. Tidak. Sebab tabiat norma kita memang sayang kasih. Sesuatu yang pelik kalau seorang tak cintakan harta benda. Pelik kalau orang tak cinta pada keluarga dia. Pelik kalau orang tu dengan ayah mak tak cinta kasih, dia something adalah dalam hidup masalah besar lah tu. Demikian juga harta benda yang kita usahakan, kita cari, takkan tak sayang, kita jaga betul-betul. Kata Imam Al-Baghawi, ini bukan larangan mutlak, tetapi ukurannya dia letak di atas nama harta tadi. Contohnya keluarga seumpamanya, macam mana kita nak dahulukan Nabi SAW? Ini persoalan. Sebab kata Imam Al-Baghawi, dia kata apa? Sebenarnya Allah Subhanahu Wa Taala nak mengajar kita hakikat kamu ada benda harta macam mana sekalipun, tengoklah ajaran Nabi kamu sallallahu alaihi wasallam. Sebab kita cinta Nabi dengan ajaran baginda. Contoh kita ambil. Saya sebut ini dalam kerangka ilmu. Contoh kita ambil. Nabi mengharamkan daripada punca rezeki yang tak elok. Nabi haramkan. Tiba-tiba kita tak pandang apa Nabi sebut mengharamkan tak elok, kita buat juga. Kita cari kekayaan, bina apa saja kekuatan yang kita ada, harta, rumah tangga, sekediaman, bina apa saja dengan sesuatu yang tidak betul. Ketika itu kita tanya, aku cinta Nabi ke cinta harta kekayaan? Jawapannya kita akan nampak. Allah tegur kita secara mendalam. Kalau kamu kesamping Nabi kamu dalam urusan keimanan, kamu angkat yang daripada yang kamu nak, itu benar kamu telah melebihkan soal keduniaan kamu. Di sini kata Imam Al-Baghawi, dia kata apa? Bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala nak jadikan kita ini seimbang. Cintakan harta ke, dunia ke, anak pinak, silakan, tapi ada keseimbangan. Agama tak dikesampingkan, Nabi tak kesampingkan, agama itu kena letak depan. Barulah kata Imam Al-Baghawi, adalah keberkatan pada semua perbuatan kita buat. Harta berkat, keluarga berkat, anak berkat, apa berkat, kerana kita mengambil keberkatan daripada Nabi SAW yang mengajar kita. Cinta Nabi ni tuan-tuan, dari sudut arahan baginda. Betul kata ulama, cinta Nabi bukan setakat fizikal Nabi Muhammadullah. Cinta Nabi dengan makna mengamal apa Nabi buat, amalkan Nabi suruh, tinggal Nabi larang. Itu orang disebut cinta. Saya ambil contoh yang mudah. Kita cinta ibu ayah, tiba-tiba kita kata cinta sayang kasih. Mak larang kita buat, mak suruh kita enggan. Cinta macam mana tu namanya? Oh sayang saya mak saya, sayang mak saya, saya. Tapi bila mak larang kita buat, mak suruh tak buat, tak akur perintah mak, bahkan Allah mak larang kita lawan dia. Tanda sayang ke? Bohong saja. Kalau kita sayang kepada mak kita, di samping mak kita nama sekali kita sayang kasih, terjemah sayang, ya mak, apa mak suruh saya patuhi, mak larang saya tak akan buat. Secara amali, itulah Nabi SAW. Berarti kata para ulama, bila Allah kaitkan harta benda macam tadi, Allah ajak kita supaya jauh di depan kita berfikir tentang apa Nabi suruh perintah, barulah kita nampak sayang kasih. Ini satu perkara yang begitu cermat. Betul tuan-tuan, kalau ikut dalam tafsiran yang lain banyak lagi, sebenarnya apa yang sebut pada ini merupakan sebahagian kecil saja daripada terjemahan cinta sayang kasihkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu yang pertama. Yang kedua terakhir pada pagi ini, ayat ini juga tuan-tuan, ayat ini iaitu surah At-Taubah 24 ini, rangkumannya
bila Allah sebut tentang persoalan, katakan Muhammad, kalau bagian-bagian cinta kamu kepada keluarga kamu, anak kamu macam-macam, Allah sebut di penghujungnya, fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrih. Maknanya ialah, maka tunggulah, kata Allah Azza wa Jalla, sampai Allah berikan keputusannya. Fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrih. Maksudnya ialah, tunggulah sampai Allah berikan keputusannya kepada kamu. Di sini para ulama tafsir berikan sedikit rumusan yang ringkas. Saya nak bawa panjang kalau nak tengok tafsir tapi ringkas. Itu urusannya. Kata para ulama tafsir, mengapa Allah sebut fatarabbasu, tunggulah akan datang saat Allah Azza wa Jalla. Tuan-tuan, tarabbasu ini tuan-tuan bahasa Arab, bukan bahasa Jawa, bahasa Melayu. Maknanya kamu tunggulah satu masa, akan datang satu time, satu masa, kamu tengoklah apa saat Allah Azza wa Jalla. Di mana setengah ulama kata bahawa ini peringatan, sebab bila sampai waktu ketikanya kamu dah tak pedulikan Nabi, tak cinta Nabi, tak patuhi Nabi SAW, bila tunggu tu? Tunggu itu maknanya di alam sana nanti, bukan alam dunia, alam sana nanti, hatta ya'ti Allah bi amri, sampai Allah beri keputusan di padang mahsyar. Kebimbangannya, kata ulama, bila sampai di alam sana, kita ada bukti yang cinta Nabi SAW. Bukti tak ada, Nabi tak akan kenal kita dan Allah tak akan kenal kita. Kita pun tak kenal Nabi di padang mahsyar, sebab bukti sayang kasih tidak ada. Itulah di antara perkasaan yang paling menakutkan. Kalau di padang mahsyar Allah beri keputusan, kamu siapa? Nabi pun tanya, kamu ni siapa? Umat aku. Bukan nampaknya. Itulah saat yang paling takut. Dan kata ulama, bila Allah sebut fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amrih, datang keputusannya bukan dunia, di hari akhirat nanti. Maka tuan-tuan, mahabbah Nabi, cinta Nabi ini sesuatu yang mesti berpanjangan sampai kita meninggal dan sampai kita ke liang lahat, ke kubur, sampai kita kepada mahsyar. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala perkenankan amalan kita, permudahkan urusan ilmu amal kita dalam suasana Nabi sallam, benar-benar kita patuhi, turuti, dan kita sentiasa mahabbatun Nabi itu melekat di jantung kita. Yang terakhir, poin terakhir saya ialah tuan-tuan, nak cinta, nak kasihkan manusia ini, paling tidak 3 syarat kita kena ada. Dengan orang, anak, isteri, kita kira 3 syarat biasa nak cinta kasih. Pertama, sebut. Kedua, ingat. 3, ikut. Itu biasa berlaku. Seseorang kasihkan seorang bernama teman, katalah seorang lelaki nak sangat kepada perempuan ini, kasih sungguh-sungguh sampai tahap saya sungguh. Pertama, dia akan sebut memanjang, dalam tidur pun sebut, mengigau, panggil nama agaknya. Ingat, makan ingat, tidur ingat, mandi ingat, sentiasa terjemah di ingatan wajah ini. Contohlah ni, bukan pengalaman saya, cerita-cerita saya baca lah. Yang ketiga, ikut apa saja yang akan diperintah, ikut. Sebab apa? Sangat-sangat sayang ni, ikut je lah, ikut sungguh-sungguh. Ikut membabi buta kadang-kadang. Berlaku tak? Berlaku. Sebab cinta ni buta kadang-kadang. Ingat memanjang sampai tidur tak lena, ingat makan, tengah makan mi goreng nampak muka perempuan tu juga. Contohnya, melampau sangat tapi berlaku. Tahapnya sebut memanjang, nama tu diulang-ulang, dan ikut apa saja situasi keadaan. Itu kita dengan manusia. 3 syarat ini cuba bawa dalam kehidupan beragama. Bawa dalam kehidupan agama dengan cinta sayang pada Nabi. Pertama, sebut Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Tengah-tengah duduk saja, tengah-tengah driving, tengah-tengah duduk pada Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli. Biar melekat sebutan itu pagi, petang, dini hari saja. Sebab itu di antara agama ajar, man salla alayya salatan sallallahu, siapa selawat aja banyak dapat banyak.
rezeki, berkat macam-macam lah jawapannya. Kemudian ingat sentiasa, Allah, aku nak hidup sebagai umat Rasulullah, jumpa di padang mahsyar, Nabi selamatkan aku, ya Allah tolong aku, ya Allah. Ingatan tak pernah padam. Bukan hanya musim maulid sebulan dua ini, panjang masa letak dalam ingatan kita Nabi, pemandu kita, pemimpin kita, penyelamat kita, pedoman kita, segala-galanya Nabi segala-galanya. Kemudian ikutlah perintah Nabi SAW. Nabi haramkan sekali. Nabi suruh, tunaikan. Nabi kata buat. Belajarlah tentang hukum hak agama. Apa saja yang Nabi buat, kita buat. Yang sunat pun Nabi kata makan dengan tangan kanan, jangan berkiri. Kalau lebih ambil, kita pegang gelas kanan, apa kanan. Siapa? Ikut Nabi SAW. Walaupun soal makan minum, apalagi yang lain. Tiga ini terjemahkan dalam konteks Nabi, insya-Allah selamat. Yang tadi kalau ikutkan orang yang tak betul, masalah kita. Tapi Nabi juga bebas. Jadi yang pertama, ingat, dua sebut, ketiga kita ikut, insya-Allah. Akhirnya akan menebal cinta sayang kasih kita kepada Nabi SAW, dan di padang mahsyar nanti tanpa apa-apa masalah. Nabi tengok kita, umatku. Tengok tuan-tuan saya, ummati. Kalau kita Melayu Nabi Arab, kita bahasa Melayu dan bahasa Arab, tapi kerana jiwa kita ada iman, akhlak kita ada iman, kita ada agama. Nabi tengok wajah kita nanti, umatku. Amin ya rabbal alamin. Ya Allah, permudahkan urusan ilmu dan agama kami. Ya Rasulullah, kami cinta Engkau Rasulullah. Selamatkan kami di alam mahsyar, ya Allah. Bermohon kita kepada Allah Azza wa Jalla. Terus sekadar pertemuan pada pagi ini. Maaf, saya tak cadang sampai 1 jam lebih kurang. Tapi tengok dah hampir 58 minit cakap. Sekadar kemampuan saya pada pagi ini. Ada kekurangan, itu kelemahan saya. Kalau ada mesej boleh sampai, ambil bersama-sama mesej itu untuk bawa sebagai cinta sayangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang kita cintai, Nabi kita rindui, Nabi yang kita cukup sayang kasih. Wallahu alam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim, إنك على كل شيء قدير. حسبنا الله ونعم الوكيل. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم تقبل منا إنك أنت العليم الحكيم. لا إله إلا أنت الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم تقبل منا إنك أنت الوهاب. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم، تقبل يا كريم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.